Tahu apa ya alu kini nak? Kau tu kira handi pak? Tahanam aja. Tahanam aja. Mana? Minya, dah kiting. Bila, tahu yang naggi? Ina gohri ya bil nagga mak. Ya gohri kan kaya kerdan, waya agi ikhmal. Ya naggalah. Bukie bang gila. Matu walan naggila. Bukie bang, hari tu. Si ayam kena, matu kian nanti ber, mukut mukut kian nanti ber, limbo ni ugi, waktu ber alu ah, mangkup ni alu, umpat apa ni kau alu ah, mukut kipang gila, sensen, bandar kita nak tu nak mutra kalan tu nak cuperai, undan ni mang honda tu honda I, mang narakat tu narakai, mukut kian tu ni gila, mang kian ni matu kian nanti ber, ayam aja dimi, mang kian ni matu kian nanti ber gila, mukut apa tu beri, boleh kah alam kita ni ni, kira, si mangku hari ni om yang itu om yang Chan-chan, nama tu nama ni kepada, mutra kerana ni berjubahai. Ini, ni kubu kumari, dengan ya ya randu kerana, nadu dan dek iya pangko, mangai ke balagan. Hari mama allah na ego allah na ni loko pirka dorik, pada, bagi iya pa, mama kewan mana kian dek bahagian, mukut mukut kian dek ni bolak alam itu ni ni. Ini orang dengan kewan ni tu kiti iwe. Kau nama tu nama kau isi ke mangko, no nama tu nama kita nama tua. Itu beda beda mana biasa. Dengan mutra kerana dia bising galuan nont sentiran, mu itu ni memi parti yang keliru. Galola, hamme, sani pe, hamme, sani pe. Dah lah, ni parti yang dah kerja. Ippe kepe galuan, parti yang keliru. Hey, lain rancu ni. Hamme, sani pergi gila. Pega anak allang ini lah hilang ini. Cita rupa mewin ada ni kalau pergi aja. Mewin tu. Kita lagi gila lah, wife pawa. Ah, ada kanan mana yang bagi bihil ini. Mangko mirikal lah mak ganda.